Salah. Kenapa, Cik? KDN. Siapa nama Cik? Wan Muhammad Saufi, nombor 30. Nombor 30? Ha, ni. Sekejap, Cik. Oh, tu nombor dah lari, Cik. Ya ke? Okey. Wan Muhammad Saufi bin Wan Yusof, betul? Ha. Okey, Cik. Cik ingat nombor 289, Cik. 289. Nanti kita counter F, eh. Ya, ni. Ya, betul. KDN 289. KDN 289. KDN 289. Kita boleh masuk ke Kota F, eh? Assalamualaikum, Cik Wan Muhammad Taufik. Yeah. Cik nama dengan nombor IC, Cik, betul tak? Okay, bawa korang tu pergi ke depan, ya. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ya? Tahun tadi. D, ya? Ha, okay. Okay. Terima kasih. Sama-sama. Okay, okay. Hai, hari ni berapa orang? Satu. Korang je, ya? Hari tu dah cek dah dekat stiker, betul ke? Dah, dah. Okay, hari ni dah pada mulut, ya? Okay. Saya... Sikit mana tahu sikit? Masih. Okay, okay, bagus. Okey, itu je. Dah? Terima kasih. Habis? Habis? Terima kasih. Sekejap je.